Sejak sebelum merdeka, perkongsian kuasa multi-etnik dalam sistem demokrasi negara ini dicapai melalui strategi makropolitik yang dipanggil konsosiasionalisme. Teori konsosiasionalisme atau dikenali juga sebagai teori permuafakatan. Teori ini telah dipopularkan oleh Erlich Barth menerusi bukunya Patterns of Democracy berdasarkan kajian tentang permuafakatan dan perkongsian kuasa di beberapa buah negara pluralistik ialah melalui kerjasama perpaduan. Atas perpaduan inilah Malaysia menjadi negara merdeka dan berdaulat. Menurut Nizam Sulaiman dalam bukunya berjudul Pakatan Politik Sarawak, pendekatan politik di Malaysia didominasi oleh perspektif etnik yang menempatkan perkauman sebagai faktor utama yang mempengaruhi perkembangan politik. Di negara-negara yang memiliki masyarakat majmuk seperti Malaysia, sentimen etnik dan kesetiaan kaum menjadi alat yang sangat efektif untuk memperoleh sokongan politik berbanding isu-isu lain. Dalam kata lain, isu berkaitan identiti, kaum, bahasa dan agama merupakan isu penting dalam membentuk masyarakat Malaysia hari ini. Sejarah telah membuktikan peri pentingnya perpaduan dalam membentuk Malaysia yang bebas dan maju. Justeru, keharmonian dan kestabilan perlu dipelihara kerana mencapai kemerdekaan bukanlah sebuah usaha yang mudah. Mempertahankan keharmonian dan kestabilan tanah air ini merupakan kesinambungan usaha kemerdekaan. Jangan biarkan semangat perkauman, asabiah dan rasisme menjadi budaya anak bangsa jikalau kita tidak mahu dijajah lagi. Sekian, sampai di sini sahaja. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani.